cinta kepada kita sebagai sebagai untuk digunakan sepanjang pemerintahan Indonesia ini. Sesuai pemahaman waktu kemerdekaan, terdapat dua perkara penting dalam pertambangan kita. Yang pertama perkara penting ketiga, di mana ia mempunyai memperuntukkan kedudukan istimewa anak-anak Melayu di tanah Melayu, memperuntukkan kedudukan istimewa anak-anak Sabah di Sabah, memperuntukkan kedudukan istimewa untuk anak-anak Melayu di Sabah. Dan kedua, mengenai pasal 89 di mana kerajaan dan perlembagaan akan mendukung tanah kita Melayu. Apa yang saya ingin terbaik?